Di utara semenanjung Malaysia, sebuah negeri yang terkenal dengan keindahan alam dan lautan yang saujana mata memandang, Pulau Pinang tersergam indah. Pulau yang dikenali sebagai Pulau Mutiara ini terkenal dengan pelbagai destinasi pelancongan. Antara destinasi yang menjadi tumpuan para pelancong ialah Padang Kota, Persiaran Geni, Pantai Batu Feringgi, Botanical Garden, Taman Rama-Rama dan banyak lagi. Kedudukannya yang strategik sebagai salah satu pelabuhan yang terkenal, Pulau Pinang merupakan sebuah negeri perindustrian yang pesat membangun. Di samping kepesatan sektor industri, Pulau Pinang juga merupakan pusat ilmu pengetahuan terkemuka di rantau ini. Universiti Sains Malaysia, Wrexham, maktab-maktab perguruan dan kolej-kolej swasta adalah antara pusat pengajian yang terdapat di negeri ini. Di Pulau Mutiara inilah lahirnya sekolah agama antara yang tertua di negara kita, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Al-Mashhur Lelaki. Terletak di daerah timur laut berdekatan dengan Masjid Negeri Pulau Pinang, perjalanan ke sekolah ini mengambil masa kira-kira 15 minit melalui Jambatan Pulau Pinang. Manakala, perjalanan dari jeti Pangkalan Raja Tun Uda mengambil masa kira-kira 20 minit. Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Al-Mashhur Lelaki mula diasaskan atas kesedaran segolongan bangsa Arab di Pulau Pinang yang bimbang akan kekurangan didikan agama dalam kalangan anak-anak mereka. Maka, pada tahun 1916, tertubuhlah sebuah sekolah agama yang dikenali dengan nama Madrasah Al-Quran di Lebuh Aceh, Pulau Pinang. Pada tahun 1918, madrasah ini telah berpindah ke kawasan yang lebih besar di Kampung Jawa Lama dengan nama Madrasah Al-Mashhur Al-Islamiyah, sempena nama Tuan Habil Al-Mashhur, seorang penghulu yang terkenal di Pulau Pinang pada masa itu. Pada tahun 1920, madrasah ini telah berpindah ke Lebuh Tek Sun. Rumah dan tapak sekolah tersebut adalah kepunyaan Tuan Haji Bacik, seorang hartawan dari Melaka. Pada tahun 1934, iaitu semasa pentadbiran Tuan Sheikh Abbas Bakar Ar-Rafiq, pelajar perempuan ditempatkan di bangunan lama dan pelajar lelaki di bangunan baru. Pelajar-pelajar perempuan kemudiannya berpindah ke rumah kediaman Tuan Sheikh Abbas di Jalan McAllister. Pada tahun 1936, sekolah perempuan berpindah pula ke Jalan Lunas, Pulau Pinang. Pada tahun 1957, sempena kunjungan Yang Teramat Mulia Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj ke Madrasah Al-Mashhur, beliau berjanji akan membantu mendirikan bangunan baru bagi kedua-dua buah sekolah. Waris-waris almarhum Tuan KMS Sultan Alauddin telah mewakafkan sekeping tanah dan rumah di Jalan Lunas bagi tapak sekolah perempuan. Pada akhir tahun 1978, Kerajaan Negeri Pulau Pinang telah mengambil alih bangunan sekolah lelaki yang beralamat di 41A Lebuh Tek Sun untuk pembinaan Kompleks Tun Abdul Razak Komtar. Mulai 1 Januari 1979, Kementerian Pelajaran Malaysia Bahagian Agama telah mengambil alih pentadbiran sekolah ini secara rasmi dan nama sekolah ditukar kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Al-Mashhur Lelaki dan Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Al-Mashhur Perempuan yang ditadbir secara berasingan. Sebuah bangunan baru telah didirikan di Jalan Air Hitam untuk pelajar-pelajar lelaki. Sementara menunggu bangunan baru itu siap, pelajar-pelajar lelaki telah menumpang di Sekolah Menengah Abdullah Munshi sehingga akhir tahun 1981.
Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Al-Mashur Lelaki terus berkembang dengan jumlah pelajar yang semakin bertambah dari setahun ke setahun. Akhirnya, pada tahun 1987, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Al-Mashur Lelaki telah mendapat bangunan baru yang dahulunya merupakan Sekolah Menengah Kebangsaan Haji Zainul Abidin. Selamatkan dunia ini dari peperangan. Selamatkan dunia ini dari kehancuran. Selamatkan anak-anak dari kemuluran. Selamatkan dunia, selamatkanlah. Pelajar-pelajar yang bukan saja cemerlang dalam bidang akademik tetapi juga dalam bidang kurikulum.